Sebelah effects ni dia ada elements. Elements ni kalau kita klik di sini dia sebenarnya koleksi macam gambar lah, ada macam emoji pun ada. Okay, macam contoh yang ni. Right, so dia ada macam-macam lah kat sini kita boleh letak. So apakah dia akan keluar macam mana Dia akan keluar di atas gambar ataupun video tu. Okay, so dia memberi satu efek tambahan lagi. So contohnya di gambar ni kita dah ada bubble, tapi saya tak nak bubble ni, ataupun kita nak buang efek bubble ni, kita nak letak contoh ni lah, batch ni lah. Okay, alright, so kita boleh je klik kepada scene ni dan right click dan cari delete effects. So nanti gambar star tu hilang, dan saya nak letakkan yang ini di atas ni. Okay, alright, so satu tips kalau kita nak letakkan effects, so kita boleh je halakan kita punya time punya line warna biru, warna merah ni. Kita letakkan contoh di sini, kita letak permulaan dia, batch dia nak keluar di sini kan. Okay, so kita letakkan effects ni dan kita letakkan di sini. So dia melekat, nampak? Melekat kat situ. So dan bila kita drag double click, kita nak check dia punya timing dia keluar macam mana. Alright, okay, so dia macam tu. So kita, bolehkah kita nak ubah dia punya perkataan dia? Effects ni sebenarnya dia tak boleh ubah perkataan, tapi kita sebenarnya boleh ubah dia punya size. So katakanlah saya klik kat sini dan ya, so nampak size dia besar ni, so kita boleh kecilkan dia macam ni. Alright, okay, kalau kita nak letak dalam kita punya video pun boleh, sama juga macam ni. Alright, dan kita boleh masukkan effects kita, pergi kat effects, dan katakanlah saya nak letakkan, pergi kat element, saya nak letakkan emoji lah, ni. Okay, so saya tarikkan dia dan saya masukkan dia di sini, di atas ni. Okay, so dan kita kecilkan dia, dan kita boleh adjust emoji ni. So kita double click kat sini dan ada kotak ni. So katakanlah emoji ni saya nak cover muka di sinilah, muka saya ni. Okay, alright, so nanti bila dia play, kita try daripada awal ni, batch ni. Tu dia kecil atas tu. Contohlah gitulah. So itulah effects, maksudnya dia adalah tambahan kepada video kita. Okay, so ada banyak effects kat sini. So sebenarnya dekat dalam ni dia boleh tambah-tambah lagi. Okay, even ada macam gambar arrow pun ada. Kalau macam kita bagi tutorial, kita boleh pakai arrow-arrow ni, tapi perlukan timing lah. Kita kena timingkan dia macam mana nak keluar dan sebagainya. Alright, so itu pasal elements. Okay, nak melengkapkan kita punya video, kita tambah lagi title dan kita letak end. So katakanlah title end saya kat sini, saya dapatkan dia dan double click. Okay, klik lagi di dalam ni, dan so yang ni tu tukarlah. Okay, so selesai. So kita nak play pada awal. Kalau rasa macam audio tu terlampau lambat keluar, kita boleh potong. Kita tarik di sini dan kita gunakan. Okay, dan kita tarik di ke depan, so dia tak adalah awal tu kosong. So kita mulakan balik pada awal. Okay, kalau kita nampak macam ada
ada line ni, dia macam tiba-tiba terlewat kan. Kita boleh adjust ni, advance. Yang ini, nampak dia punya ni macam terlebih ni. So kita boleh pendekkan timeline untuk dia punya tu supaya dia hilang pada masa yang sama dengan langkah seterusnya ni. So tak adalah dia lambat sangat hilang. Okay, so tekan OK dan kita try play. Oh, dia keluar juga. So yang ni kita nak pendekkan lagi. Double klik advance. So ni alright, so tekan OK dan try. Oh, dia keluar juga. Masa lagi keluar. Okay, so sebenarnya kita kena tengoklah apa problem dia dan kita boleh try to adjust settings dia. Okay, benda-benda macam ni dia memang kita kena jaga tengok timing dia lah. So katakanlah ni, so kita pendekkan dia, tengok macam mana. Okay tak? Okay. Alright, so selesai dah video ringkas. Ini contoh lah tutorial, okay? Okay. Selepas pada ni saya akan tunjukkan macam mana kita nak menguruskan kita punya layer ni. Okay, dan juga macam mana kita nak asingkan audio dalam video ni. Okay.